Kini tiba saatnya untuk kita mendengar amanat dan ucapan yang akan disampaikan oleh yang terhormat Tan Sri Datuk Sri Panglima Haji Muhyiddin bin Haji Yassin, Perdana Menteri Malaysia, rangkap menerusi Kerajaan Nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat malam. Jatau, ni hao ma. Yang berbahagia Datuk Yong Teck Lee, Presiden SAPP, yang berhormat Datuk Dr. Ronald Tiandi, Menteri Pertanian dan Industri Makanan, calon-calon kita untuk Luyang dan Dikas, Tan Sri Agong, Presiden Persatuan Dewan Cina Negeri Sabah, Datuk Rafiq, Esko Kerajaan Negeri Melaka, rakan-rakan pimpinan Perikatan Nasional dan Barisan Nasional dan PBS, saudara-saudari sekalian. Saya pada petang ini ingin nak ucapkan terima kasih kerana dijemput untuk bersama-sama dalam majlis pada malam ini untuk menyokong kedua-dua calon yang bertanding untuk kawasan Luyang, iaitu Mr. Lee Tian Siong dan juga calon untuk Dikas Dr. Chang Ki Ying. Oleh sebab itu, kehadiran saya pada malam ini untuk mengambil kesempatan menjelaskan tentang beberapa perkara-perkara yang penting yang Kerajaan Perikatan Nasional cuba laksanakan walaupun dalam tempoh kurang daripada 7 bulan. Mungkin tuan-tuan yang melihat saya pada hari ini agak tertanya-tanya sama ada saya berdiri di sini masih jadi Perdana Menteri lagi ataupun tidak. Saya sebutkan begitu kerana pada hari ini ada seorang pemimpin parti pembangkang, saya tak payah sebut siapa nama dia, yang menyatakan bahawa beliau sudah mendapat sejumlah sokongan daripada ahli-ahli Parlimen untuk pertama menyatakan saya sudah tidak mendapat sokongan majoriti, dan disebabkan itu dia fikir dia adalah orang yang layak untuk menjadi Perdana Menteri. Saya tidak mahu nak persoalkan kenyataan beliau itu kerana saya hormat apapun pandangan daripada mana-mana pemimpin politik dalam negara kita. Tetapi apapun kita mesti faham, dalam negara kita ini kita adalah negara yang mengamalkan sistem demokrasi berparlimen. Dan dalam sistem demokrasi berparlimen kita juga menegakkan sistem berperlembagaan, iaitu kita ada perlembagaan Malaysia yang kita gunakan sebagai asas untuk apa saja yang kita nak putus dan laksanakan. Namun begitu, apapun kenyataan yang dikeluarkan oleh sesiapa pun, ini akan hanya dilaksanakan berpandukan pada peruntukan-peruntukan yang ada dalam perlembagaan negara kita. Dan saya tidak mahu menyentuh perkara itu kerana ini adalah dalam budi bicara yang di-Pertuan Agong Malaysia. But I stand here, I'm still the Prime Minister. Untuk menyatakan apapun situasi dan keadaan yang ada dalam negara kita, sebagai seorang pemimpin negara, saya bertanggungjawab kepada saudara dan saudari sekalian.
Saya tidak mengira sama ada saudara adalah orang-orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, Kadazan, Busun, Murut. Semuanya adalah rakyat Malaysia. Dan saya adalah seorang Perdana Menteri untuk semua rakyat Malaysia. Maka sebab itu, walaupun kehadiran saya, saudara tahu, adalah kerana berlaku suatu krisis perlembagaan dalam negara kita. Waktu mana Perdana Menteri yang lalu, Tuan Dr. Mahathir, meletakkan jawatan. Dan disebabkan oleh keadaan yang luar biasa itu, maka mesti ada satu usaha dibuat untuk menyelamatkan negara kita. Pada waktu itu, COVID baru bermula. Hari ini tuan-tuan tengok, kita duduk jangan rapat-rapat. Kita kena pakai face mask, kita mesti cuci tangan kita dengan sanitizer. Kita diberitahu untuk mengamalkan SOP dan sebagainya. Di waktu itu, COVID baru bermula. Disebabkan oleh masalah yang berlaku itulah, saya menawarkan diri saya. Dan disebabkan ini adalah bersandarkan pada perlembagaan, maka saya sudah dipilih oleh Tuan Agong untuk mengambil alih jawatan sebagai Perdana Menteri. Saya tak mau sebutlah, ada orang kata pintu depan, pintu belakang, tapi saya datang daripada pintu istana. Kerana Agong mendapat keputusan. That is not the point I want to say here. But the fact is, bila saya sudah dipilih sebagai Perdana Menteri dan akan sumpah, dan kalau orang Melayu dan Islam tahu, dia akan sumpah dengan perkataan Wallahi wa billahi wa tallahi. It is an oath using the name of God, and this is nothing apa orang kata perkara yang agak mudah, itu perkara berat. Oleh sebab saya sebagai seorang Muslim, ada saudara juga di sini ada agama masing-masing, ada Kristian, ada Buddhis, ada Tao, dan macam-macam lagi agama. Kita semua berpandu kepada apa yang agama ajar. Disebabkan oleh kerana saya sudah diberikan amanah dan tanggungjawab untuk memimpin negara sebagai Perdana Menteri. Maka saya rasa itu satu tanggungjawab yang mesti saya lakukan. Mampu atau tidak mampu. Tetapi tuan-tuan sudah tengok muka saya selalu dalam televisyen ataupun datang ke KK ini ataupun Sabah, sudah berpuluh-puluh tahun. Saya datang ke sini sudah lama dulu. I'm not young anymore. Muka saja macam orang muda, tapi usia sudah 73 tahun. Strong. Tetapi yang saya nak sebutkan sini adalah tentang apa tugas, tanggungjawab yang saya sudah buat dan cuba laksanakan, supaya rakyat akan lihat, walaupun saya ini lahir bukan kerana selepas pilihan raya, tetapi saya ada satu tanggungjawab. I bear the sole responsibility to lead the federal government, to assist in whatever manner when country is facing a crisis. Masalah COVID, siapa boleh ramal kita akan berhadapan dengan pandemik COVID-19? Bukan saja Malaysia, the whole world is facing this problem. I read today's paper that US is facing one of the toughest challenges now. Satu hari 200,000 orang terjangkit dengan penyakit COVID. So be careful. In Sabah, we still face the same problem. In Lahad Datu, in Tawau, new clusters happening. And today, there has been informed of 100 cases has been found to be positive. Jadi ini bukan satu perkara yang mudah. It is a very challenging time. It is the most difficult time. And being new in the post of Prime Minister, I cannot refer to anywhere to seek some guidance, because this is the first time that we face the problem of COVID. Kalau kes-kes penyakit lain ada dia punya sejarah, what need to be done, sudah ada ubat, sudah ada vaksin, tetapi COVID tidak ada. What I could refer to is the Ministry of Health. But Ministry of Health said, we do not know about this vaccine. We do not know about this problem of COVID, because not only in Malaysia, the whole world doesn't know what to do with COVID. The most developed countries of the world, seperti US, negara-negara di Eropah, menghadapi
masalah yang serius. They are rich, they should buy anything but they can't, and they can't solve the problem. So I think this is a very big challenge. What do? Bila saya angkat sumpah on the 1st of March as a Prime Minister, and then later on I start thinking the country is facing a bigger challenge of COVID. What is the decision that the Prime Minister must do so that the pandemic will not affect the life of all Malaysians? For me, every single life of Malaysian is equally important. Satu nyawa penting untuk negara. Tak kira nyawa orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, every single lives are important for me. Be they young, they old, all of them are equally important for me. If there is a case of death, I am the first person who feels saddened about that. Because I have feeling. I got sons, I got daughters, I got mothers, I got sisters. I care for them, and I care for all Malaysians. That's why the reason when I came up as a Prime Minister, I faced this challenge. And I have to make a very firm decision. When I make a decision the first time that I have to impose what I call the PKP, or you call it MCO, you have never faced a problem MCO. Betul? Tak pernah kita hadapi. Saya buat keputusan disebabkan oleh COVID, jangan keluar daripada rumah. Lockdown. Other countries, not even our neighbour Singapore, impose a lockdown. Muhyiddin Yassin, Prime Minister, impose a lockdown. Why? Because I care for you. I don't want you to die. That's what I did. And it is not easy. For Malaysians that has been used to the freedom to move around, mobility, and do what you want to do, and do business, and suddenly the Prime Minister come up with some decision which has never been happened before, to say, just stay at home. Jangan buat apa-apa. Perniagaan tutup, kilang tutup, orang jualan roti canai tutup, kuih tiaw pun tutup, semua tak boleh berniaga. What do you do? Stay at home. Why? Because I want to tell you, if you come out, you will be infected with the pandemic COVID-19, and if you are not careful, you may die. That is something which is serious. Jadi oleh sebab itu saya terpaksa membuat keputusan yang luar biasa. It is unprecedented time. It is the most difficult and challenging time. Jadi saya buat keputusan ialah supaya jangan buat apa-apa, tinggal di rumah. Not one day, not one week, not one month, months and months and months and months. But now I realize, not because of anything, I think we had made the right decision. Betul tak? Why did I say that? Because none other than the World Health Organization recognized Malaysia's action is among the best in the world. Saya bukan mau masuk bakul angkat sendiri. Saya masuk bakul angkat sendiri, tak apa orang tak masuk dalam bakul, saya angkat sendiri. I'm not just boasting about it, because I think that is the right thing to do. Ya, oleh sebab itu kita ambil keputusan. Mesti jaga kesihatan, mesti buat tes, swab apa semua sekali. Kalau sakit terus masuk hospital. Sekarang sudah berapa banyak sudah masuk hospital dulu? Hampir 10,000 kalau tak silap saya. Di negara lain satu hari 200,000. Saya bina hospital sementara 4 hari. Record in the world. No countries, maybe even China. Malaysia can build a hospital, convert the exhibition center that I built in Serdang into a hospital, temporary hospital, within 4 days. It is a world record. Why? Because I want to make sure if anybody gets COVID, there must be a place, a bed for them to be treated in the hospital. Tak nampak. Kementerian Kesihatan ada peruntukan sedikit. Saya belanja lebih daripada 2 bilion ringgit untuk bantu doktor, nurses, beli barang-barang semua sekali ini, macam-macam semua sekali. More than 2 billion, which never happened in the history of Malaysia. I did it. But what is most important, we have succeeded in actually managing COVID. Thanks God. Saya bukan mau cerita, mau boasting, but to say that
the success that we have achieved now in managing COVID is not because of the Prime Minister. Of course the Prime Minister is important, but because of Malaysia. All Malaysians responded obediently to my directive to say, please follow the SOP. And I must thank all of you in Sabah, in Sarawak, in Perlis, in all the states in Malaysia, all Malaysians, 30 over million, who would obediently follow this instruction to safeguard your health. And Alhamdulillah, today we can say we have been quite successful, but not totally over yet. But you can see what happened today. While I speak, there could be a few other cases happening. So that's why it's very important for you to continue to follow strictly the instruction by the Ministry of Health, maintaining the SOPs and whatever is necessary to be done. But while that is being done, I face the biggest problem of my life. I'm telling you a story, my own life story. About when you start imposing the MCO and business stop, you just only see this only lately for the last 2 months, something like that. When business stopped, the whole economy nearly crashed down. For a single day, the economy stopped. It cost us 2.4 billion ringgit. Satu hari tak niaga, tak buka ekonomi, kita rugi 2.4 bilion ringgit. Satu hari. Ini serious. All of us affected. Nobody is exempted for this because we have to follow strictly that directive, but business cannot stop. Business can't go on, but business has to stop. Kesannya ialah amat besar. And then I start thinking, how long can you do this? When you can't go back to life which is normal, you cannot do business, tak boleh meniaga, berapa lama? Governor Bank Negara satu hari dalam mesyuarat yang saya usikan beritahu kepada saya, Prime Minister, kalau ekonomi kita sudah tidak buka lagi 1 bulan lagi, maka seluruh sistem keuangan perbankan, banking system will collapse. And if that happen, we will lose 1 trillion ringgit. Just go into ashes. So what do you do then? Then we have to make a decision. While COVID is still around, we have to lift this slowly so that business come back to normal. And we have started. And today I'm happy to say that there is already some sign of business back coming, not to full normalcy. There are still sectors like the tourism sectors which are badly affected. Manufacturing sector also affected. Construction sector still affected. But at least they have started doing or going back to what they were doing before. Tapi masalah tidak lagi selesai. Sebab itu dalam keadaan sebegini, Sabah when facing election now, it's not the normal election that you face like before. Yeah, you go out to vote, which party you want to choose, and hopefully, of course, we'll support Perikatan Nasional. If you trust me that I can lead this country to go over this problem. But at the same time, to handle this matter which is so serious, need a very strong cooperation among people and amongst government, between government of the state and government of the Federation of Malaysia. Sebab itu dalam masa kita berkempen pada hari ini, bukan kenapa saya tidak menafikan Datuk Syafiee, kawan baik saya, my good friend, sudah buat apa yang dia sudah buat untuk negeri Sabah. Tetapi lebih baik kalau dia satu baris sama saya, kita duduk depan sama-sama. Tapi malam ni dia tidak ada di sini, dia kempen sana, dia bantai saya kempen sini, bantai dia. Itu biasa. That's what politics all about. But not because of you, but also because of our people. Jangan salah anggap bahawa saya datang sini, saya orang Kuala Lumpur mau jajah Sabah. Bila saya jajah Sabah? Ini muka pun bukan muka penjajah. Kita nak bantu. Dan bukan baru sejak zaman berzaman. Since Sabah become part of the Federation, you are a wilayah dalam Persekutuan Malaysia, we have been working as close as possible to find ways and means to develop the state. Saya pernah sebut dan saya ulang sekali bahawa Sabah adalah satu negeri
yang mempunyai kekayaan khazanah manusia yang boleh kita bangunkan bersama-sama. Mungkin kerajaan negeri Sabah sekarang kata, no, we don't need the federal government. We Sabah can do it ourselves. Yeah, okay. But you know, we have a system which is called the federation, where both states and federal government work together so that the states in Malaysia can develop faster. I know the problem with Sabah. Soal business, economy is important. How people who involved in business must be assisted, mesti dibantu, mesti ditolong. Masalah infrastruktur, jalan-jalan luar bandar, jalan-jalan dalam kawasan-kawasan yang memerlukan pembangunan, masalah hospital, masalah sekolah. I know those things. I have been ministers involved in all those things, including Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani dan sebagainya. Saya ada faham tentang masalah itu. Sebab itu bagi saya yang penting bagaimana kita harus bekerja bersama-sama. Dan kalau ada saya di persekutuan boleh bantu, saya akan bantu. Tapi elok kalau bantu kerajaan peringkat negeri yang juga sama-sama dengan saya. Jangan dia kata, oh kalau tak sama maka tak boleh. Boleh, tapi kalau sudah ngam, sudah boleh kerja sama-sama, boleh duduk bincang sama-sama, sehati, sejiwa, kan? Dan it is better for the state. Bukan begitu? It is better for the state. Apa? Okay lah. I'm not going to take too long. I'm saying that. So sebab itu saya faham apa masalah. Saya tahu apa yang harus kita lakukan. Dan telah pun terbukti bila saya turun ke bawah, saya dengar banyak cerita-cerita yang bagi saya perlu saya beri perhatian. So hari ini saya keluar lagi dalam TV. Saya buat pernyataan walaupun kita sudah lancarkan package rancangan ekonomi, economic stimulus package worth 290 billion ringgit. Dalam tempoh beberapa bulan yang lepas, sebahagian besar yang di sini dapat bantuan, apa nama itu, moratorium, wage subsidi, bantuan prihatin. I know it. Macam bantuan prihatin, dulu kita bagi RM1,600, lebih 11 juta rakyat Malaysia yang dapat bantuan prihatin. Tak tepuk tangan tak. Okay. Tapi bila saya turun ke bawah, mereka tanya dengan saya, Tasir boleh bantu lagi? Why? Yang sudah bagi duit itu hari sudah kuliah, sudah habis, tak ada lagi wang. Nanti kalau lama-lama saya lagi susah, bekerja pun susah, tidak ada pekerjaan. Sebab itu hari ini saya buat keputusan, okay, what we can do is to continue to help where we can. Ini hari saya umumkan apa yang kita nama kita prihatin dengan wang sejumlah 10 bilion ringgit. Masa dulu di bawah PH dia kata wah boleh lo, boleh lo. Tapi orang heran ini sekarang Perdana Menteri baru kata ada duit. Saya tak tahu macam mana, tapi kita ada Menteri Keuangan yang pandai, yang tahu tentang perniagaan, tahu tentang keuangan, bantu saya dan beritahu dengan saya, sir, we can do this. Sebab itu hari ini saya sudah umumkan. Ini bukan pasal soal Sabah ada election, bukan sahaja untuk orang Sabah saja, untuk seluruh negara, supaya keadaan mereka akan bertambah lebih baik. Hidup mereka ini tidak akan jadi susah dalam keadaan yang memang saya tahu memang susah. Ya, nak cari makan pun susah, berniaga pun tak boleh untung, banyak yang masih rugi. I know that. You don't have to tell me that, because as Prime Minister, I know all this is happening in our country. But importantly, it's about what governments and leaders in government should do to assist our people. And I think Perikatan government have done a little bit within 7 months of time to support our people untuk menghadapi masalah kehidupan mereka, nak tolong baik yang perempuan ataupun lelaki, baik yang ada di M40 ataupun B40 dan sebagainya. Kita coba bantu mana yang kita boleh. Saya harap dengan langkah sebegini maka ekonomi negara dan ekonomi negeri Sabah akan bangkit bersama-sama supaya dalam tempoh yang tidak berapa lama pada tahun hadapan kita akan lihat satu kadar pemulihan yang agak lebih cepat. Sebab itu pilihan raya di Sabah ini adalah prelude kepada apa yang kerajaan yang mampu buat untuk tempoh yang akan datang. Sebab
Sebab itu saya nak mengajak saudara-saudara, saudari-saudari, terutama di kawasan-kawasan bandar, yang saya tahu juga masalah kehidupan dan perniagaan bukan senang. I know you are facing difficulty, a lot of problem. I can go into detail because I sit in the Economic Action Council, I chair the committee, I have all the report from a lot of sectors to tell me what is happening and what needs to be done. I sit in that meeting every week and chair it, and my ministers have to work every day to see what things that need to be done, what can be done to facilitate, speed up the process. Jangan lambat, jangan lewat, buat keputusan lama-lama. Ini tidak membantu negara kita untuk menghadapi masalah ekonomi. Sebab itu dalam keadaan yang masih susah, seperti COVID yang masih ada, kita mesti cari jalan supaya kita dapat bekerja bersama-sama. Between the state government and federal government, it's important to work together. Between rakyat, it is important that they should also cooperate and support the initiative by the government, so that in that manner we can together resolve a lot of outstanding matters and issues that we are facing today. Jadi apa yang saya harapkan pilihan raya yang kita hadapi di negeri Sabah ini akan menjadi satu permulaan untuk kita lakukan perubahan. Warisan tidak menjadi sebahagian daripada Perikatan Nasional. It is not part of any government except the state government. Whereas kalau di sini negeri Sabah, rakyat memilih Perikatan Nasional bersama dengan Barisan Nasional dan PBS dalam gabungan rakyat Sabah yang kita tubuhkan, kita namakan itu, maka terbentuk kerajaan peringkat negeri yang sama dengan kerajaan peringkat persekutuan. So that by so doing, we can help Sabah, we can work together for the development of our people. Jadi sekali lagi saya nak ucap terima kasih, minta maaf kalau ada silap salah, dan saya harap tuan-tuan akan sokong ini dua-dua calon kita. Ini handsome, itu pretty. Dia kecil-kecil tapi dia doktor, ini businessman. Jadi apapun saya harap mereka akan berjaya dan kita akan jumpa lagi pada masa yang akan datang. Terima kasih, thank you. Demikian dari ucapan dan menandakan disampaikan oleh Amat Berhormat Tan Sri Datuk Sri Panglima Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin, Perdana Menteri Malaysia. Berikan tepukan yang gemuruh. Dan ayo kita lakukan sayangi, sayangi, sayangi Perikatan, Perikatan, Perikatan. Terima kasih. Seterusnya adalah sesi bergambar yang amat berhormat Tan Sri Datuk Sri Panglima Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin bersama-sama dengan div-div hormat yang lain. Dan kita mohon agar tuan-tuan dan puan-puan juga berdiri. Sama-sama kita berdiri. Berdiri dan kita lautkan sambil mengibarkan bendera. Sayangi, sayangi, sayangi Perikatan, Perikatan, Perikatan. Ya, kita minta agar semua pakai face mask ya, pakai penutup muka, dan sekali lagi kita sorak sayangi Sabah secara kuat dan kibarkan bendera yang ada di tangan kita. Sayangi, sayangi, sayangi Perikatan, Perikatan, Perikatan. Tepukan untuk kita semua, tepukan untuk semua. Mengumumkan yang amat berhormat Perdana Menteri kita meninggalkan majlis pada malam ini. Terima kasih.